Terima kasih kepada Datuk Timbalan uh, Speaker kerana memberikan peluang kepada Jempol mengambil bahagian dalam perbahasan RUU Kawalan Produk Merokok Demi Kesihatan Awam 2023 yang bentangkan oleh Menteri Kesihatan. Jempol mengucapkan ya, kepada Kerajaan melalui Kementerian Kesihatan Malaysia atas kesungguhan yang mengubah Akta Baru yang khusus mengawal produk merokok demi kesihatan awam yang dulunya di bawah Akta Makanan. 1983 Peraturan Hasil Kawalan Tembakau 2004. Kita sedia maklum merokok menambahkan risiko penyakit berbahaya seperti kanser paru-paru. Punca penyakit adalah daripada asap rokok yang mengeluarkan hampir 4,000 bahan kimia beracun dan 53 daripada bahan kimia ini boleh mengakibatkan kanser. Terdapat kira-kira 4.8 juta perokok ya, kini dan dianggarkan lebih daripada 27,000 ya, kematian rakyat Malaysia setiap tahun berkaitan dengan aktiviti merokok. Uh, Tuan Timbalan Speaker, selain daripada rokok, produk WIP juga perlu dikawal selia. Ya, memandangkan WIP mempunyai kandungan nikotin yang tinggi. Ya, untuk makluman, sekotak rokok ya, yang yang daripada 20 batang mengandungi sekitar 22 mg hingga 36 mg noktin, nikotin. Manakala produk WIP yang disedut secara terus ya, tanpa tapisan sebanyak 10 kali mengandungi sekitar 154 mg nikotin bersamaan 7 kali ganda lebih tinggi berbanding rokok. Jadi pembentangan RUU Kawalan Produk Merokok Demi Kesihatan Awam 2023 bertujuan mengawal selia pendaftaran, pengiklanan, kawalan penjualan dan pembelian produk merokok termasuk produk vape adalah tepat pada masanya kerana kes kanser paru-paru dan juga kes e wali uh, vaping associated lung injury dengan izin meningkat saban hari. Jadi tujuan utama rang undang-undang ini adalah sebagai larangan ya, penjualan produk merokok termasuk ya, produk vape kepada orang belum dewasa yang ditarifkan sebagai mana-mana orang yang di bawah umur 18 tahun kerana mereka masih belum matang dan atas sebab kesihatan. Pak Bijumpul, uh, boleh saya sila, sila. minta mohon penjelasan? Sebab tadi saya dengar Tanjung Karang pun ada cakap, Langkawi pun ada cakap kata kononnya dalam RUU ini vape tidak termasuk. Tapi saya percaya YB Jempol dah baca betul-betul rang undang-undang ini. Saya nak tanya adakah uh, YB Jempol setuju bahawa sebenarnya vape pun termasuk dalam RUU ini? Ya, Tengah. jelas sekali dalam rang undang-undang ini dijelaskan rokok sebelum ini dan tembakau dan sekarang ini termasuk dengan vape. Ini matlamat kita mengadakan ya, rang undang-undang ini. Baca dulu. vape. Jadi Tuan Timbalan Speaker Kawalan Pendaftaran Produk Merokok dan juga WIP ha, Ini perkara dia Ya Kawalan Kerajaan Agar Tiada Produk Tembakau Ya Bahan Merokok atau Produk Pengganti Tembakau Boleh diimport, dikilang atau diedar oleh mana-mana orang Melainkan jika didaftarkan Ya Di bawah Seksyen 3 Kurungan 1 Orang Undang-Undang Kawalan Produk Merokok Demi Kesihatan Awam 2023 20 ini adalah bertepatan sekali Jadi menjawab eh, pertanyaan daripada Bangi tadi Selanjutnya Jempul mencadangkan dalam mengawal pendaftaran vape, Kementerian Kesihatan hendaklah membuat suatu standard kawalan ya kandungan nikotin yang minima dalam produk vape. Ini kerana tanpa kawal selia banyak kes e-wali akan dilaporkan. Pusat Racun Negara merekodkan sebanyak 77 kes pendedahan kepada nikotin keracunan nikotin daripada rokok elektronik bagi tempoh 2015 hingga 2022. Ini jelas menunjukkan bahawa penjualan produk vape boleh saya adalah membahayakan sikit. pengguna yang rasa vape jempul anak muda. Vape jempul sikit saja. Sebab saya apa kat depan ni saya eh, just nak tanya kejap tadi bila bijempul kata vape masuk, dah, masuk di mana sebenarnya dalam akta ni mengatakan Vip pun termasuk sekali dalam kawalan. Ya vape masuk sekali. Walaupun kutipan cukai rokok adalah sekitar 4 bilion setahun, kerajaan dijangka membelanja 8.7 7 bilion pada tahun 2030 bagi mengawal penyakit utama berkaitan rokok dan 369 juta untuk melawat komplikasi iwali. Ada jelas tidak bermakna kerajaan mengutip cukai tinggi sekiranya Kementerian Kesihatan terpaksa menggunakan kos lebih tinggi mengubati ramai pesakit. Timalah uh, speaker penguat uh, penguat rokok seludup ya. Yeah. Laporan akhbar Nikkei Time ya yeah, mengatakan Ya, kita penjualan ya rokok haram adalah tertinggi ya di negara kita ya, iaitu hampir 6 daripada 10 rokok yang dijual di Malaysia adalah rokok seludup. Soalan saya dalam aspek penguatkuasaan undang-undang kawalan ini, apakah perancangan Kementerian Kesihatan Malaysia bagi melipat gandakan usaha penguatkuasaan dan juga uh, dari segi realiti pelaksanaan penguatkuasaan ya kesalahan pengimportan produk tembakau, apakah perbezaan bidang kuasa penguat kuasa Kementerian Kesihatan Malaysia dan pegawai kastam kerana kesalahan berkaitan pengimportan produk tembakau boleh disiasat di bawah Seksyen 15 Kurungan 1 Rang Undang-Undang Kawalan Produk Merokok 2023 dan juga boleh disiasat di bawah Seksyen 135 Kurungan 1 Akta Kastam 1967. Tuan-tuan, selain daripada itu, kempen kesedaran bahaya Uh, Morocco. Ya. Saya difahamkan Kementerian Kesihatan Malaysia bersama Kementerian Pendidikan telah melaksanakan program 5 minit ya, anti rokok WIP bagi mencegah amalan merokok dalam kalangan murid sekolah. Seterusnya dalam menguatkuasa kuasa rang undang-undang kawalan produk merokok 2023, soalan saya apakah perancangan kerajaan bagi meningkatkan kempen keseraran bahaya merokok di kalangan pelajar sekolah selain program 5 minit anti rokok WIP tersebut. Secara dari segi kesan alam sekitar, ya. Tuan Timbalan Speaker, penggunaan vape pakai buang yang kini berleluasa ya bukan sahaja memberi impak negatif ya kepada kesihatan pengguna dan orang sekeliling tapi juga ya menjejaskan alam sekitar iaitu melalui sisa plastik berbahaya uh, serta elektronik. Ini kerana bahan plastik yang digunakan untuk menghasilkan vape pakai buang itu tidak boleh dikitar semula seperti mana plastik lain kerana kesan bahan kimia dan nikotin terkandung dalam produk web itu jelas mencemarkan alam sekitar. Pusat racun negara ada melaporkan menerima kes membabitkan pesakit paling muda iaitu berusia, berusia 3 bulan ya, yang terminum cecair web dan terdapat kes membabitkan kanak-kanak berusia seawal setahun cuba menghisap web yang mempunyai nikotin berkepekatan tinggi. Adalah jelas produk web yang dibuang di merata rata tempat ini amat berbahaya. Soalan saya di bawah RUU Kawalan Produk Merokok 2023 ini, adakah kerajaan bercadang untuk mengawal penjualan web pakai buang yang jelas membahayakan alam sekitar? Dan akhirnya, uh, Masa timbalan uh, speaker, Rang Undang-Undang Kawalan Produk Merokok 2023 ini merupakan suatu usaha yang baik ya dalam mengawal selia pendaftaran pengiklanan, kawalan penjualan dan pembelian produk merokok termasuk produk WIP yang tiada kawalan sebelum ini. Jepul mohon menyokong. Terima kasih.